Brahim's Food Services Sendirian Berhad memfailkan saman terhadap Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB menuntut ganti rugi lebih RM8 juta atas dakwaan melanggar kontrak. Syarikat catering itu mendakwa tindakan KTMB mengakibatkan BFS kerugian besar berikutan perjanjian 2018 tidak dihormati. Menurut pernyataan tuntutan bertarikh 5 Mac, kedua-dua pihak telah menandatangani kontrak di mana Brahims akan menyediakan perkhidmatan catering untuk semua perkhidmatan sistem tren elektronik ETS dari 1 Mei 2017 hingga 30 April 2022. Bagaimanapun, pada April 2018, Brahims mendakwa KTMB menghalang mereka daripada menyediakan perkhidmatan kelas ETS Platinum, satu langkah yang didakwa syarikat itu melanggar syarat perjanjian mereka. Brahims berhujah bahawa dakwaan pelanggaran ini mengakibatkan kerugian bulanan sebanyak RM350,000 dari segi keuntungan, demikian laporan sebuah portal berita Inggeris. Dalam pembelaannya, KTMB menafikan menghalang Brahims daripada menyampaikan perkhidmatan, sebaliknya mendakwa syarikat catering itu yang menamatkan perjanjian. KTMB juga menegaskan Brahims tidak pernah membangkitkan kebimbangan tentang dihalang daripada menyediakan perkhidmatan bagi kelas ETS Platinum dan menunjukkan surat dari Mac 2020 di mana Brahims mengeluarkan notis 90 hari untuk menamatkan kontrak. Pembelaan KTMB seterusnya mendedahkan bahawa pengendali rel itu sebelum ini memfailkan saman terhadap Brahims di Mahkamah Session Sepang menuntut RM861,849.77 sebagai yuran belum dibayar di bawah skim perkongsian untung yang digariskan dalam perjanjian asal.